السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقد من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تفضل. dan lagi kata Imam Ghazali رحمه الله تعالى. Barang siapa sangat baginya syahwat kepada perempuan Padahal tiada terpelihara tiada, tifat, tiada terpelihara syahwatnya itu tiada, Dan tiada pecah dengan suatu perempuan Maka sunat ia beristeri lebih daripada Satu hingga empat Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala bagi laki-laki yang bersangat dan syahwat. Yang jika sekiranya satu isteri tidak boleh memecahkan syahwat dia. Bahkan masih lagi mengganggu dia melakukan amal ibadat. Maka kata Imam Ghazali sunat dia beristeri lebih daripada satu. Dan demikian lagi jika lo tiada terpelihara syahwatnya itu atau tiada pecah syahwatnya itu atau tiada tetap hatinya dengan segala isrinya itu maka sunat digantinya dengan isteri yang lain. Ini lagi sakan. Nah, ah ha. kalau tak boleh lagi pecah syahwat dengan isteri satu dia tambah lagi dan tak boleh lagi selesai, ah ha. kata Imam Ghazali sunat dia tukar isteri lain. Ha? Ha ah, ini. Ha ah, ini pendapat ah, kata Imam Atau tiada tetap hatinya segala isterinya, maka sunat digantinya dengan isteri yang lain. Dan adalah Sayyidina Hasan dan bin Sayyidina Ali sangat banyak berkahwin. Hingga ia berkahwin lebih 200 isterinya. Dan terkadang ia berkahwin akad empat perempuan dengan satu akad. Dan terkadang mengtolak empat isrinya dengan sekali tolak. Pada satu waktu. Dan digantinya dengan isteri yang lain pada waktu itu juga. Nah, ni kata adalah Selina Hassan. Nah, dia banyak isteri. Ada kalanya, nah, dia berkahwin empat isteri sekali angkat. Dan ada kalanya ia tolak isrinya sekali tolak. Empat-empat. Ma? -empat. Ha? Ada juga berlaku begitu. Ma? Ha? Baik. Dan adalah Al-Mughirah bin Syubah. Bin isteri delapan puluh perempuan. Dan adalah sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seorang baginya tiga isteri. Dan empat isteri. Dan seorang baginya dua isteri. Begitulah sahabat-sahabat Nabi. Ada yang dua, ada yang tiga. ah, ha? Ada yang empat isteri. Itu amalan para sahabat Nabi. Demikianlah tiada terhingga mereka itu. Kerana murak dengan membanyakkan isterinya. Dan mesedikitkan akan dia itu sekiranya memecahkan syahwat. Jadi, ada yang isteri empat, ada yang isteri dua, ada yang isteri Tiga berdasarkan syahwat manusia ha masing-masing. Nah, tak sama. Ha nah, itu dan juga kemampuan di segi nafkah dan kemampuan di segi mentadbir. Ada juga kadang-kadang nah nafkahnya dia mampu zahir batin dia dan kemampuan mentadbir tak ada. Nah, kadang-kadang bila berkahwin jadi bercakap. Daripada duduk tenang melakukan amal ibadat jadi serabut. Jadi tujuan kawinnya nak bagi tenang. Karena bila dia ha, ada isteri biasanya tenang dia melakukan amal ibadat. Jadi kalau kawin dua kali tu kawin tiga jadi lagi serabut. Semayam pun tak tawan hala lari daripada matlamat. Nah, ha, itu. Baik. Demikianlah yang tiada terhingga kerana murah dengan membanyakkan isteri dan mengsedikitkan dia itu sekira-kira memecahkan syahwat dan menetapkan hati. Nah, ha? memecahkan syahwat dan menetapkan hati, yakni menenangkan hati. Nah, ha? ha itu. Kalau sekiranya asy-syahwat ni ha tidak mempanggil lepas dengan cara yang betul, maka dia ganggu melakukan amal ibadat. Nah, ha? ha itu. Jadi ahli ahli tasawuf ha sangat mementingkan amal ibadat. Jadi apa sahaja yang melaku mengganggu amal ibadat dia dia cuba atasi. Nah, kalau nah orang panggil dalam soal nafsu ni atasi dia dengan kahwin. Dan kahwin. Supaya dia melakukan amal ibadat dengan dengan tenang. Nah, dan juga kalau tak cukup lagi, tak boleh bawa ketenangan juga, dia kahwin lagi dua, lagi satu, dia kahwin lagi satu. Ha, nah, berdasarkan syahwat dia, tujuannya ialah untuk melakukan amal ibadah dengan tenang. Maka saugianya ubat itu sekadar penyakit. Dia kata saugianya ubat itu sekadar penyakit. Nah, kita pun fahamlah. Penyakit ni ada penyakit teruk. Dia. Ada penyakit yang tak apa, -apa teruk. Hak serius, hak tak serius. Hak tak serius tu tak apa lah. Maka ubat gitu-gitu juga lah. Hak serius ni kena makan ubat banyak sikit lah. Jadi syahwat ni juga dia kata umpama penyakit yang kadang-kadang kena -kadang, kadang -kadang makan ubat banyak kadang-kadang ha kalau sakit tu tak teruk ha ubat sikit jadi matlamat kita mari ke dunia ni untuk amal ibadat wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budu tidak kami jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah jadi tujuan kita kawinnya untuk kita melakukan amal ibadah dengan dengan tenang selesa sebab tu kadang-kadang kita tengok orang ada konflik umat tangga. <coughs> Masalah tak habis-habis. Pening kepala tak sudah-sudah. Ha? Ada. Kadang sampai makan masa bertahun-tahun. 5 6 tahun, 7 8 tahun orang lain, mungkinlah kalau kali kahwin baru-baru setahun dua tu, ha? Panggil dalam masa setahun tu mungkin saling nak kenal mengenali antara satu sama lain. Belajar nak menyesuaikan diri daripada zaman bujang kepada zaman ha? Mempanggil zaman berkahwin jadi ada lah sikit pertelingkahan jadi si isteri juga tak apa kenal lagi suami dia tu lagu mana macam mana si suami juga tak apa kenal lagi suami isteri dia tu macam mana makan masa sikit ha? ha jadi bila lama-lama saling faham memahami antara satu sama lain biasanya dia mula tenang dah sampai lama-lama dia rasa eh kalau isteri dia tak ada ni macam dia tak boleh hidup tanpa isteri nah ha? Ha, dia rasa macam tak boleh. Tak ada isteri tak boleh. Kadang-kadang ha? terbayang kalau bini dia mati macam mana dia nak apa semua. Macam-macam dia, dia timbul. Kenapa? Semua isteri dia menguruhkan dengan baik. Jadi dia melakukan main badak pun tak kalut. Nah, ha? Tak kalut. Ha, inilah isteri. Itu tuduhan isteri. Sebab tu pahala isteri ni banyak. Dia nak makan, bini dah siap semua dah. Kain baju, bini susun semua siap dah. Nah, ha? Nak pergi kerja, bini atur semua siap dah. Jadi hak kalut-kalut tu jadi tak kalut. Jadi masa hak kalut tu ha, Apabila isteri tolong urus Kita dah jadi tak kalut Masa yang tak kalut tu lah Masa kita boleh pergi semai jemaah Kita duduk boleh masjid lama sikit Sebab kalau kita balik lambat pun tak apa Ada orang nak urus rumah tangga kita Nah, ha, gitu. Jadi ha, kita boleh semayang Tahjud bangun tengah malam Sebab apa makan minum semua cukup Semua teratur bagi elok dah tak ada gaduh apa Ada masa nak baca Quran ha, Ah ha, jadi itu tujuan kahwin. Nada. Jadi kalau kalau kita tak kahwin, urusan diri kita ni kita nak kena buat. Nak kena pergi cari lagi. Balik nak kena pergi rumah tangga lagi. Nak kena basuh kain baju lagi apa semua. Ah ha, jadi banyak benda nak kira nak masak makan lagi. Nak pergi cari makan gitu gini apa semua. Jadi kita kalut. Kalut. Nah, itu dalam bak mengurus tu, dalam bak nafsu apa semua sebagainya lagi bak. Ah, Dia kacau, dia bergelora gitu, gini apa semua. Bak main badak, tak selesa. Jadi itulah tujuan kahwin. Sebab tu kalau sekiranya sampai lima, enam tahun duk bergaduh, tak habis-habis. Kadang-kadang orang lelaki-lelaki ni pun dia ego juga. Tak kadang lah memang. Ego. Nah itu. Dia kan betul lah. Dia geram kat bini dia. Tak Sebab bini tak apa-apa mau kat dia. Dan memanglah si isteri ni kita dok belajar dia kena patuh pada suami. macam-macam. Ha, nah -macam. Ha, itu. Jadi, bila dia nak kena patuh pada suami, ha, mungkinlah pasangan kita tu kurang sesuai. Yang menyebabkan isteri sendiri pun rasa macam orang panggil tak tak mau kat, kat kat, suami dia. Ha itu. Kadang si suami cuba pujuk, cuba pujuk, cuba pujuk. Maka masa lima enam tahun, tak boleh lagi nak sesuai. Si suami tu pula dia faham Kalau aku tak cerai ha? Dia kan nak boleh buat apa? Nada Dia kan nak boleh buat apa kalau aku tak cerai apa? Nada sebab kuasa cerai tu duduk kat Kat suami Nah itu. Jadi si isteri pun dah buat panggil gitu gini apa semua Sebab tu Kadang-kadang ada juga mai kumah saya Saya ingat saya kata Kalau dah gini cerai lah. Nada Kau sampai kita dah berserabut orang lain dah boleh bina rumah tangga dah Elok dah yang hampa ni duk bergaduh lagi sampai bertahun-tahun. Anak-anak pun duk besar dah apa semua. Cerai. Betul lah perceraian tu, tuan-tuan sekalian. Ha? Tak disukai. Kadang-kadang kalau sampai tahap tu, cerai lah. Lain ni, si isteri cuba cari jodoh yang lain yang sesuai dengan dia. Nah, ha? Suami pula tak ada masalah langsung. Boleh bina kehidupan dia. Ha? Boleh bina kehidupan dia. Yang lain. Orang lain dah tenang, dah duduk serabut lagi. Ada tuan-tuan sekalian. Nah gitu. Kadang kita nasihat tak mau. Nah ada. Cerai ni pula tentu. Kalau benda tu dah sampai tak boleh sampai lima enam tahun dah. Kadang bukan sampai lima enam tahun, anak-anak pun dah besar dah. Tak boleh lagi nak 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 menyesuaikan perkahwinan, tak boleh lagi nak menyesuaikan. Ah ha? Cerai lah buat guna. ada. Ha. Jadi sampai bila kita nak berserabut tak habis-habis. Nah ada. Serabut tak habis-habis. Betul lah cerai tu tak disukai. Jadi kalau tak sesuai lah jodoh. Orang panggil. Laki bini ni dia berkelahi juga tuan-tuan. Eh? Tua-tua pun play juga kan. Tak berkelir dengan tuan pun tak syok. Kan? Lah. Kenapa dia play. Tapi kalau berkelahi hari-hari ni pun salah. Bini apa, laki apa. Ada. Nah, ha, ah, sebulan sekali, dua tiga bulan sekali jadi silap ke mana dia jekah piang gitu pun semua. Bini merajuk saya. Ah, ha? Sebab tak tahu lah rumah pun semua tu. Lama-lama okey pergi lah. Ada. Nah, Itu biasa lah. Tapi kalau bergaduh ni sampai tak sudah tu tu ada pernah ada satu adik nak nabi seorang perempuan di zaman nabi saya tak ingat nama apa dia tak suka kat laki dia tanya pak siapa dia tak suka ada si laki ni sayang kat bini sayang kat bini ada jadi susahlah serabutlah kepala otak laki ni nah ha? kita si isteri ni dia tak mau kat suami tak mau kat laki tak mau bukan pak apa, tak mau ialah tuan-tuan bila dah mari perasaan tak mam. Ada. Dia berasa tak tahu nak pegang pun dia berasa lemah nak duduk sekali pun tak mau sungguh-sungguh tak mau. Si suami ni mau. Sayang sangat-sangat kat dia. Cinta sangat-sangat betul dia. Lalu jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah SAW panggil wanita ni. Ha? Perempuan ni dia kata Rasulullah kata aku kesian tengok suami kamu. Nada dia orang baik, dia sayang kat kamu, dia nak kat kamu, dia apa nak duduk bersama kamu, apa ha, semua. Kamu baliklah pada suami kamu. Nada, baliklah pada suami kamu. Si wanita ni kata apa ya Rasulullah? Rasulullah paksa saya ke ataupun ha? Rasulullah hanya bagi tahu saja. Kalau Rasulullah Rasulullah paksa saya saya akan balik. Sebab takkan nak lawan Rasulullah. Rasulullah kata tak saya tak paksa kamu. Nah, tak paksa. Cuma Rasulullah cerita kata kesianlah kat suami kamu macam ni macam ni tapi rasulullah tak paksa nah la ha? bukan paksa leter dia tanya betul-betul ya rasulullah kenapa saya memang tak ada hati dah pasal kita ni panggil saya memang tak sukalah tak ada hati nampak macam mana nah itu tapi kalau rasulullah, rasulullah suruh balik juga saya baliklah nah itu tapi rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak paksa nah baju pun Kalau gagah juga ah ha, sebab kalau sampai jadi lagu tu ada. Dah sampai bertahun-tahun, bertahun-tahun dah apa semua Si suami pun serabut nak buat main badan Ada? Si isteri pun serabut buat main badan Jadi masa dia berjalan Kita makin tua Ada banyak senesihat lagu tu Tak ada sekali Ada? Laki duduk rumah, rumah lain, bini duduk rumah lain Tapi masih suami isteri Masih suami isteri Nah itu Ha, jadi maksud duk kira si suami ni nak tuntuk nu nak tuntuk ni ah ha, macam-macam ni saja pergi cari jalan payah. Ha jalan payah orang pagi. Padahal dah payah sangat. Mudah saja cerai. Talak cerai. Na ada. Ha, ini daripada kita duk duk bercara naik tu rumah kamu naik tu rumah kamu dah tu rumah kamu pun kalau menang suami sendiri pun si isteri tu dah memang tak ada hati dah. Nak buat bagaimana? Dah, dah sila. Dah tak ada hati dah semua. Betul lah kita lawan, kita menalah lah nusyuh dan sebagainya macam-macam dah semua. Betul lah si isteri ni dia nak kena patuh suami, nak tertoak pada suami. Tapi kalau jadi macam tu, larak kan? Dia tak boleh semua. Jadi, akhirnya, si suami pun buat ibadat, tak tentu halau. Kita matlamat kita mai ke dunia ni nak buat ibadat. Tu cerita dia. Kita kahwin pun supaya amal badak kita, kita buat dengan penuh tenang, lapang, tenteram. Sebab apa? Dibantu oleh isteri kita. Ni kita duduk semaya. Bini kita duduk tak lain. Nak duduk, duduk tak lain. Takkah dia buat apa di, di rumah pun kita tak tahu. Kita, kita suami. Si isteri pun sama. Hang piduk, hang tinggal suami hang. Nada, nak balik, dah memang tak ada hati dah kita panggilan ni. Tak balik, hang bini. Hampir mana pun tak dapat redha daripada suami. Ha semayang sedekah derma baik ibadat pun semua. Ha ni isteri orang. Isteri orang. Ha itu. Ni banyak ni jadilah lagu tu. Dan nak jadi itu apa semua. Jadi macam mana? Semayang semayang lah baik ibadat baik ibadat lah. Tapi dalam masa yang sama duk fikir. Macam mana aku ni? Macam mana aku ni? Janganlah buat masa lama-lama. Kalau bahasa itu panggil cerai buah. Nada. Cerai buah Tu cerita ada Hak berlebih kurang tu apa panggil hak nafkah ke yang apa nusyuh dan sebagainya apa semua. Tak apa hal lain-hal lain lah. Daripada kita nak tuntut-tuntut yang tunai turun mahkamah, mahkamah tuntut berjebak agama, bukan senang nak selesai ni ni. Keh bertambun-tambun apa semua nak tunggu gili dah kita lepas satu-satu-satu pula. Nak bercara panjang cerita semua. Cari jalan mudah. Tapi tuan-tuan, kadang-kadang kita nasihat tunjuk jalan mudah. Dia cari hak payah juga. Hak payah makan masa bertentang. Tak ada. Kadang-kadang kita sebut, lah ni. Kadang-kadang saya kata, hampu bukan yang tua mana lagi. Tualah juga tapi tak tua mana. Nak ada? Boleh lagi lah dia pergi cari hak lain-lain, apa semua. Ha? Kau ada jodoh kita yang elok. Boleh tenteram, boleh sama-sama bantu-bantu buat ibadat, apa semua. Tapi nak pilih hak serabut. Nak Nak pilih hak serabut. Akhirnya Melayu panggil, hak Melayu panggil apa? Gantung tak betali. Hak laki nampak macam ada bini tapi ialah ada bini tapi macam tak ada. Si bini pula ada laki tapi macam tak ada laki. Tak ada. masalah. Taklah betul. jadi kita janganlah petah hak saya suami. Apa jadi pun diketaat patuh pada saya. Betul hak tu, betul tuan, tuan Tapi kalau dah sampai satu saat memang hati dia kosong tak ada apa dah. Ui. Sampai laki nak pegang pun dia rasa geli-geleman ke ni. Bongong. Tak boleh. Tak boleh nak. Dia cuba buat tak boleh nak pi dah. Orang panggil. Jadi. Hmm? Tak apalah. Lepas lah. Bahasa Melayu panggil bercerai kat bunyi. Ini sakangan. Lepas lah. Orang panggil. Lillahi ta'ala. Ha? jalan lain. Betul lah perceraian tu tak bagus. Tapi kalau jadi keadaan yang begitu. Tuan-tuan sekalian. Itulah cara dia. Kita kena balik balik apalah matlamat aku ni. Dulu-dulu buat ibadat tenang, tenteram je masa belum kahwin. Sepatutnya masa kahwin ni buat ibadat lagi tenang. Rupanya tidak, lagi serabu, tak kena entah mana. Nada, Mungkin bukan jodoh kita. Itu cerita dia. Bukan jodoh kita. Ha, kira dah dah orang lepas, buang cerai, buang apa semua, si isteri tadi, kalau dia nak kahwin, dia rasa nak kahwin, dia ada orang minta apa semua mungkin pasangan dia dengan baik buat ibadat dengan tenang. Si suami si suami pula tadi boleh cari calon-calon lain. Suami lagi tak ada masalah lah. Ada bini perlu cari, tambah tak ada bini. Tak ada. Tambah tak ada bini, tak ada, tak ada masalah lah cari calon. Nah, jadi, kita balik pada asal, tenang tak kita melakukan amal ibadat? Pertingkat ada amal ibadat kita. Banyak ada amal ibadat kita lepas daripada kahwin. Berbeza ada kita buat ibadat semasa kita bujang dengan kita kahwin. Mana lebih tenang, mana lebih tenteram. Nah, itu. Kalau selepas kahwin ni lebih tenteram, lebih tenang, apa semua, ha, kita dah betul dah. Dah betul dah. Nah, ha, tapi kalau lepas kahwin lagi serabut, lagi serabut, ha. Nah? Ha, tak kena tu. Ke? Tak mana tak kena, ha? tengok. Macam kata tadi lah tu, tuan, tuan, kalau baru kahwin, banyaklah hak baru kahwin, yang kita cerita darah manis lah, Melayu panggilan ni, ada nah, macam macam lah ni. Ha tengah duduk bergembira lah Kita tak tahu duk riaulah bilik sangat-sangat orang. Nah, ha? riau bukan semua orang dapat. Perkahwinan ni tentuan malam pertama tu malam paling bahagia apa semua dah. Eh? Duk riau teriak merambu pun dah belengok. Nah. Ha om ha, pagi. Teriak sampai bengkak mata-mata bukannya bini laki pun teriak. Ada? Ada masalah-masalah dia mana kita tahu. Tak maklumlah tuan, tuan dia nak nak pindah daripada satu alam mari alam yang lain kena no pula dia pula jadi laki orang pula lah ni dulu duk biasa nak keluar mana tak mutu keluar lah nak kena repot pula nak kena bagi tahu pula nak kena apa di timbul rimas timbul apa semua macam-macam lah balik pula lambat sikit dulu tak kisah lah ni balik dia buat muka cemburuan dia merada dia jadi serabut kepala otak pun ada ada tapi sekejap lah yang tu ada lama-lama pelan-pelan -lama, pelan-pelan okeylah okey nah itu tu saya kata sakat setahun itu kita tak boleh buat keputusan lagi. Mengatakan dia tak sesuai dengan kita. Nada, sesuai tapi baru lagi. Tapi macam saya kata tadi lah. Kalau sampai 10 tahun, 15 tahun, dua berserabut lagi, anak-anak pun dah besar dah tu, dah berselerak tarak lagi. Ha? Apa lagi? Jadi, kena buat keputusan jalan yang mudah. Masa bukan tunggu kita. Nada, masa bukan kalau duk pi lajak-lajak sampai 2 30 tahun duk berserabut lagu tu, kita pun dah tua bakar dah, nak kahwin lain orang pun terkelapak dah. Ha, masa tu pun nak kelok nak buat apa? Ha ada. takkan kita nak serabut baik ibadat sampai ketua. Boleh faham? Mak tu, ambak beli tiak ni memang bab saya. Hmm, orang <laughs> panggil. Ha? Ha, pikir atok megelok. Ha Atau itu. Baik. <coughs> Demikianlah disebut oleh Imam Ghazali rahimahullahu taala. Dan faedah yang ketiga menyelesaikan hati daripada menterbikan pekerjaan rumah daripada memasak makanan. Itu tujuan kita kahwin. Kerja rumah menyelesaikan hati kita daripada mentabir rumah. Ha itu. Dan menyapu dan mensediakan segala sebab kehidupan. Jadi tujuan kita kahwinnya supaya menyelesaikan pekerjaan rumah kita. Tu kita kahwin, menyelesaikan pekerjaan rumah kita. Memanglah kita orang lelaki laki ni. Ya saya pun sama Bangun-bangun tidur cuh. Kau duk kisah nak pi lipat kain baju, kain apa dia ni, kain selimut, cadar nak tarik betul-betul ke apa semua. Masuk jamban mandi-mandi keluar kau nak pegang beruh tonyoh basuh. Ada um Nah, ha? um panggil. Kain baju balik sepuk pi kau nak sakut lipat elok-elok dak. Ni kerja bini dia ikut. Ni ada. Dia ikut apa? Makan-makan apa semua, siap di atas meja apa semua. Paling rajin, taklah sisi. Itu paling rajin lah tu. Kalau melarat nak basuh, nak pi, nak pi nak pi nak pi susun tu apa semua, kira baguslah kalau lelaki lagu tu. Nada, paling rajin pun lah sisi. Tidak pun pakai atas meja tu lah. Ha, gitu. Sampai tu sengah-sengah tu hak jenis lelaki penyegah ni tuan-tuan. Nak tutup periuk pun malas. Ni ada orang macam ni mampu nak mengaku. Dia cedok nasi tu periuk pun tak tutup, tenganga. Tak bini tak pernah tak pernah marah pun balik tak gigit main tutup. Tu cerita dia. Tapi janganlah teruk dengan yang laki pun. gitu. Tapi memang ada pasien tu. Ada. Dia makan-makan atas meja tu semua tu. Lepas makan bini kena main check. Kalau kat dia ikan tu makan kucing habis dia bukan tutup. Ni betul dah ni laki-laki yang dulu guna ni. Nah, Dia tak tutup, dia tinggal nyoh, pilih kutu, tu, kira dia. Ha. Tapi ada bini, bini dia, dia kutik lah semua ni. Kutik semua ni. Kalau bayangkan bini kita tak ada. Tak ada bini. Tak ada hak kata periuk tadi. Periuk, periuk duduk tengah ngang sampai sudah. Pinggang mangkuk, pinggang mangkuk, berkarak, berkulat situ. Semua semua. Ha ini. Inilah yang orang panggil. Jadi bila keadaan berserabut lagu tu, kita nak semayang dengan tenang macam mana? Kita nak berzikir dengan tenang macam mana? Kita nak baca Quran dengan tenang macam mana? Kalau suasana pun serabut. Nada. Jadi sebab tu kena kahwin. Tu cerita dia. Sebab tu kalau tentu rajin pi pondok ada pondok-pondok pondok bujang. Sengah-sengah bila kita masuk pondok tu kemai. Ya. Nada. Ah ha, kemai pondok. ha, jadi ialah jenis orang lelaki-lelaki hak yang rajin. Nada. Pinggang mangkuk dia susun elok aja. Tu tak banyak. Hak banyaknya Pinggan mangkuk hak makan kemarin itu duk kering tentu tak basuh lagi. Sebab kan duduk sendiri, kita duk bujang je apa semua. Lalu tu. Ni nak masak pula ni baru masuh pula hatu tu. tiap tiap kali nak makan pun basuh. Bekarak kok dapur tu tak tahulah macam ayat cak, beracak. Aku tahu lah aku duk kono. Ha. Ah ha, gitu, gitu. lah masalahnya. Orang pun tak kata apa lah orang orang bujang. Tu cerita dia tu. Ha. Baju ni tau, kita nak basuh, kita rendam. Nak tak? Kita rendam. Orang perempuan dia rendam lah sekejap, sekejap dia basuh lah. Orang laki-laki dia rendam ada sampai sebulan tau. Bukan dia rendam, dia buat jeruk. Bau tu pun bangkai mampu tu. Jeruk pun lah, ha? jeruk baju. No, no, no. Tak percaya tu tuan cik. ah ha. Jadi, ha. bila, hmm, tak tahulah ini benda tu. Dia rendam-rendam tu, dia bubur tinggal. Bukan dia rendam tu tiga jam dah. ah ha, itu. Jadi, itulah Allah subhanahu wa ta'ala buat orang perempuan. Kita kalau jenis tu kena kahwin lah. Selesailah sebab tu. Kalau kain baju kita tak terurus, makan minum kita tak terurus, rumah tangga kita tak terurus. Jadi macam mana kita nak buat ibadat? Ibadat ni dengan suasana dia kena tenang, tenteram, apa semua. Itu membantu kita buat ibadat. Jadi si isteri tadi ni, dia ahli ibadat, Ha? Dan dia juga membantu suami dia melakukan ibadat. Jadi seorang perempuan dapat pahala banyak. Ha? Dapat pahala banyak. Macam nak pergi majmaat. Kita bukan kisah nak pakai apa bini letak baju Melayu. Hak jenis pakai baju Melayu. Ada dah tepi tu. Ha? Jubah dia letak jubah. Ni, kancing baju ni dia letak siap dah. Kancing baju Melayu. Tak semua siap dah. Kepiah letak tentu dah. Cuba bini tak ada. Tahu, kadang bini dia boleh tiap gitu tapi taklah marah dia boleh tiap gitu Butang baju Melayu sudah, Mek tan lain tak tan lain Nada Aku pun sama orang kan Nada Ambil tan lain tak tan lain Koklah lah masa buka ni kita nak bubur lancar lepas tu balik kan Nanti tak pergi tak tak, tak mana buka baju tu letak ha? Nanti nak pakai pula tanya, mana butang baju Melayu Ngadar? Hak kerja ni pakai baju Melayu, bini ambil bagi Nah, jadi cerita dia habat lah syusyawat tu hak tadi cerita. Ni cerita dia isteri ni membantu kita buat ibadat. Bantu kita buat ibadat. Kita tak kalut nama panggil. Nah, jadi itulah kebaikan kahwin. Nah, kebaikan kahwin. Tu cerita. Kadang kan kita ni tak besarlah pisah dengan bini dia ada sedia. Ada. Kenalah bini tu tak ada seminggu di rumah. Mak mentua sakit kan, mak dia sakit balik ke rumah. Bu kita tahu bahawasanya cadah hadut terik itu bini dia tarik hari. hari. Kita dah ingat dia terik ini Sebab kita pun tak nak ambil tahu. Mada? Ha, baru kita tu apa dia cadan, cadan ni tiap-tiap hari bini tarik bini terik. Dia ingatkan memang dia terik. Ya tak? Ha, bu sedap. Kain selimut ada. Kain selimut ada selimut tu bu kita tahu bahawasanya kain selimut tu bini dia lipat hari-hari. Kita ingatkan kain selimut tu dia terlipat dengan sendiri. Ah, ada. Ha, bila bini tak ada tahu Nah? Ha tahu, Tu cerita dia. Sebab tu bini lelaki tak ada di rumah tak kalut sangat. Kita kalau bini tak ada rumah kalut. Nah ada. Ada tu dia bercakap kadang, -kadang cik dia cakap cerita -cerita ni, lembab, macam saya kata, dia bercakap cerita-cerita tu lembak, membengong macam-macam gitu. Tapi kalau bini tak ada di rumah dia jadi bengong. Nah Kita ni tahu, kalau balik-balik mana-mana, tak -balik, mana, -mana kita terkam dulu dapur. Semua balik-balik, talah pergi ke dapur dulu. Ada? Ada apa? Ha, ada ada cucuk apa tu angkat makan. Buka dalam air kadang-kadang bini buat agak-agak tak dalam tu. Ha, gitu. Ada ke kan, tak ada ke kan bini? Ha? Pergi ke dapur Ada belakang. Nada, ada belaka hak-hak kita hak-hak boleh makan tu. Ada. Mah ha, gitu. Kalau bini tak ada, tuan-tuan, dia pi dapur juga. Buka peti ais tutup. Betul saya kipi pi pula ada daging sapi. Nak ada? Ha gitu. Try lah nak masak nasi, pegang periuk belanga lepas, pegang lepas. Bukan jadi bodoh. Bina. <gula> ah ha, bukan ahli dia orang panggil. ah ha, bukan ahli dia. Kita nyonyo-nyonyo pi dapur akak ada belaka. okay, Nah ha, itu. ah ha, jadi tak lah Kadang sengah betul lah ni ada kedai. Kadang dia nak kena fikir nak pergi makan di kedai mana. Nadok. tak? Sebab tu kadang kita dok makan dok sakit perut orang. Sakit perut perut. perut. Doktor kata sebab makan di luar. Kita suka makan di luar. Nah itu. Kalau makan di rumah kurang kita sakit. Pasal apa? Iyalah makan di luar gulai juga. Makan di rumah pun gulai juga. Nada. Makan nasi juga apa semua. Cuma perut kita tu dia desek dah. Pak bini kita masak, dia reti dah. Dia masuk, dia reti dah. Bila kita makan tempat lain tu, dia masuk benda hak lagu lain. Jadi komputer tu nak kena ijah lain. Tu. tu yang yang kadang sakit perut gitu apa semua. Sebab tu dia suruh kita makan di rumah. Nah, ha? Sebab dia tak dia makan, lagu ni usak dia pusing, lagu ni usak, lagu ni usak, lagu ni usak, lagu ni. Tapi kalau kita makan di rumah, dia dah yang lagu tu dah. Perut pun dah faham dah. Ada, perut dah faham. Sebab tu tak ada masalah ke mana. Nah, ini. Nah, jadi tak kalut lah bila kita makan di kedai silap, sakit perut gitu gini, apa semua, ganggu pula kita buat ibadat. Nah itu. Baik. Dan menyapu dan mensediakan segala sebab kehidupan. Dan dan barang sebagainya kerana isteri yang soleh itu memada tadbirnya itu akan perkerjaan demikian itu. Isteri soleh, isteri yang solehah itu dia akan terbi semua pekerjaan itu. Kerana jikalau ada seseorang mengerjakan akan tadbir rumahnya itu dan pekerjaan isi rumahnya dengan sendirinya, nescaya kebanyakan waktunya hilang dengan masyhul ia akademikan itu, ah gitu, akademikan itu. Baik. Dia kata, sekarang nasi kita tak payah masak, bini masak. Baju kita tak payah basuh, bini basuh. Bukan sakat basuh, serika. Ha, kita pun sekali sekala bini tak ada serika baju juga. Tak ada duduk jadi. Nah, ha? Lagi banyak ke tu? Ha? Okay. Jadi masa-masa dulu kita serika baju lah ni ada orang serika baju. Dulu kita masak nasi cari makan apa semua lah ni ada makan. Dulu nak kena basuh kain baju lah ni ada orang basuh. Jadi masa kita tu yang lebih tu untuk apa? Masa tu lah untuk buat Ni ada orang dengan... saja. Jadi masa tu. Jadi sebab tu, bila kahwin ni sepatutnya Amal ibadat dia makin banyak Sebab apa? Masa yang sibuk dulu dah tak sesibuk dulu dah Kenapa? Kerana banyak urusan-urusan Yang dulunya dia buat Sekarang isteri dia buat Isteri dia buat Jadi dia ada masa banyak Itulah orang panggil kelebihan kahwin Tapi kalau kahwin dia buat kalok-kalok lain juga Masalah Tak ada lagi lah nak wiri-wiri tak ada lagi lah nak baca Quran nak mengaji pun tak ada dok kaluk menatang apa kalau kita tanya orang lelaki ni tak ada pergi jemaah masjid tak ada nak pergi dengar kuliah tanya hang kaluk apa hang kaluk apa Macam tu kadang bini sampai dua sampai tiga masjid tak ada pergi hang kaluk apa nah ha? memang tak mau beribadat tu cerita dia main baik bersalahan kalau ada ia mempunyai isteri, maka sekalian perkara itu memada isterinya mengerjakan akan dia. Maka selesailah hatinya dengan berbuat ibadah dan menuntut ilmu. Selesailah hati dengan buat ibadah dan menuntut ilmu. Macam tadi kan, kita pergi kerja. Itu memang tanggungjawab kita cari nafkah. Bila balik-balik kerja, kain baju, kita sepuk tentu, ha? ada orang ambil basuh. Mana Tak ada kalau kita buat dah. Jadi masa tu, ada. Balik lagi nak kisah, nak cari makan, tak payah dah. Ada orang masak makan dah. Jadi sekat nak main mengaji dengan kuliah mengarik ni, tak ada masalah langsung. Hamah ada kalut Kau kau lah tak ada bini. Balik-balik kerja nak kena cari makan pula. Nak kena basuh baju pula. Ha? Nak kena serika baju pula. Nak kena sapu sampah pula. Nak kena mop lantai pula. Tak ada. Semua ada dah. Hang orang laki-laki tak mau pergi masjid mengaji. Jemaah apa semua ni. Memang penyegan. Yang ketiga, Allah bagi rumah, Allah bagi bini untuk mengurus kerja. Ha? Pun hang tak syukur lagi. Nah, banyak lah orang lelaki-lelaki lagu tu. Nah, tu. Baik. betul tu kahwin. Kalau kahwin pun tak melakukan amal ibadat juga. Nah. Maka selesailah hatinya dengan berbuat ibadat dan menuntut ilmu. Dan kerana inilah Abu Salman Azza Ad-Dara ni Ad-Darani kata Abu Salman Ad-Darani bermula isteri yang soleh itu bukan ia daripada dunia yang sia-sia. Isteri yang solehah itu bukanlah dunia yang sia-sia. Isteri ada share dengan ibadah suami. Nada, isteri ada share dengan ibadah suami. Kenapa? Isteri buat ibadat, orang panggil buat ibadat, ha? Dia dan juga dia membantu suami dia buat ibadat. Okay. Nah. dulu saya duduk pondok dulu, di sini mengajak ajak duduk pondok lagi. Pulang main mengajak. Merata dah mengajak apa semua. Baju bukan serika. Bukan ada serika di pondok. Basuh-basuh saruk pakai. Nak nah, Saruk pakai siapa yang nak serika? Nah, Kita nak Kita pakai jenak dan. Nah, tu cerita dia. Nah. Ha, nah, jadi, ni tak apa dah. Semua susun dah tu elok Nah, jadi orang tu kata si isteri tadi ha, pahala dia banyaklah kerana membantu suami dia melakukan amal ibadah. Cuma duduk kat suami dia. itu. Maka bahawasanya adalah ia menyelesaikan akan nikau daripada berbuat akhirat. Dan hanya senyap menyelesaikan bagi dengan mentadbir ia akan pergerjaan rumah tangga dan dapat menyampaikan dapat menyampaikan syahwat sekalian semua sekali. Hak serabut-serabut dah -serabut, dunia rumah tangga kamu bini selesai. Hak syahwat-syahwat kamu bergelora bini selesai. Jadi apa sebab kamu tak libat amal ibadah? Itu tadi. Baik. Faedah yang keempat menyukakan hati dan menjinakkan akan dia dengan sebab muasyarah mukhalatah dan makna dua lafaz ini satu jua iaitu bercampur dengan isteri. Bercampur dengan isteri. Orang panggil menyukakan hati. Maksudnya kita ada kawan. Sengah-sengah orang panggil yang ni suami saya. Lah ni tak panggil ini yani, husband saya. Mak. Dulu. Tak kita sebut lah. Tapi kalau orang tua-tua dulu kalau kita tanya Ha, mana kawan? Tu kawan saya. Laki dia tu dia panggil kawan. Ada orang lama dulu-dulu kan? Ini ha, ni kawan saya. Ha, orang lain kawan bukan lagi. Suami dia tu dia panggil kawan. Ada? Dia panggil kawan. ini ha, ni kawan saya. Ha, saya banyak kali juga dengar orang kata ni kawan saya ustaz. Ha, atuh, tu orang tua tu tu kawan saya. Nah tu, kawan saya. Dia guna bahasa kawan. ada kawan. Patut tuan-tuan, tu, kadang ada bini ni orang panggil tempat kita berkawan. Tak ada. Berkawan, berkawan ni tentu fitrah. Duduk kena berkawan ni fitrah. Budak kecil dah tentu anak-anak kita kecil-kecil. Kau duduk di rumah riau lah, riau nak keluar. Nak keluar pasal apa? Nak berkawan. Padahal bukan baru pun, tahun dua tahun, tiga tahun je. Lepas-lepas tu, jumpa kawan lepas main kat luar tu, dia main tu tak riau. Pasal fitrah nak kawan. Menantang pun dia nak berkawan. Jadi, bila kita ada isteri, ha? Nah, menyukakan nanti sebab kita bercampur dengan dia. Makna, berkawan dengan dia. Nah, pada cek cakap dengan bini macam rimau. Mak, mengah <tuh> berdua. Padahal, bila ada isteri, ha? isteri ni panggil tempat kita berkawan. Nah, kawan macam saya tadi lah. Orang ni panggil husband, panggil suami saya, panggil apa semua. Sesengah orang dia panggil adik kawan saya. Bahasa kita, kalau faham, faham lah. Ha? Orang panggil. Kadang, Kadang kalau pergi ke kampung, apa semua orang tanya, orang kampung mana kawan hang? Tak balik kawan hang ke? Ada. Sesengah orang faham, faham lah. orang tak faham, kawan pun. Ha? Mada bini ada, bini itulah kawan. Bahasa orang kampung panggil kawan. Nah itu. Kawan dengan bini. Itu cerita dan bers bersekedudukan dengan dia dan melihat akan dia dan bermain-main dengan dia itu bermain-main dengan dia itu sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam nabi pun melawak dengan bini eh melawak dengan bini dapat pahala hmm nah panggil tu tengok nabi lawan berlumba dengan aisyah dan sebagainya banyak melawak dia kalau sebutlah tu dah sebelum tidur ah, ha? bersembang dulu dengan bini itu sunnah Orang -tua buka, tu tua duduk lagu tu dak. Dok ngonge ngongeng, sembang ngongeng, ngonge senyap. Apa semua. Lah ni dak masuk-masuk senyap bini. Bina sesudah ai tidur pula ai. tu Ketua, habis cerita. Tok pintu. Orang tu dia tak mampu punya semua. Ha itu Padahal sebelum tidur bersembang tu sunah. Tak ada. Ha, sebelum dia sembang, sembang tu sunah. Ngatuk semua semua. Ha, ai tu. Sok tu jelah. Ha. Jadi tak apa nak jadi kawan. Baik dan menyukakan hati dan menjinakkan dia dan menolongi kepada berbuat ibadah akan Allah dan menguatkan bagi hati atas berbuat berbuat akan dia kerana tabiat manusia itu segan ia ha, daripada berbuat ibadah kerana ibadah itu menyalahi akan disukuk oleh di nafsu maka jika digagahi akan dia itu selama-lamanya dengan berbuat ibadah dengan tiada diberi akan kesukaan itu nescaya enggan ia berbuat ibadah itu cerita dia dia kata nafsu kita ni perlu juga. Kalau kita strik je ya buat ibadat sampai tak ada langsung hiburan, lama-lama kita segan. Lama-lama kita segan. Macam kata lah, tak apalah saya tak mau kahwin lah. Bila kahwin ni payah, saya nak buat ibadat ni, buat ibadat strik je apa semua. Lama mana halangan -halang. nak tahan. Kita ada juga, kita kena bersembang dengan orang. Kita kena melawak sikit dengan orang. Ada juga berbuah-buah ber dengan orang pun semua. Jadi kita tenang, kita buat ibadat lagi. Kita tenang buat ibadat lagi. Tapi kalau sampai masa je buka pulung buat ibadat, ha, ah, nak buat apa hari? Nak buat apa hari? Lama hang segan. Hang segan. Jadi, kalau kita ada isteri, mas, ha? adalah balik-balik di rumah boleh sembang, boleh apa semua. Ha? Jadi, boleh sembang, tenang, melawak, apa semua tu, boleh orang panggil membantu kita buat ibadat dengan penuh semangat, dan kita tak jemu orang panggilan ni. Tak jemu. Tu cerita dia. Penting. Ha? Sebab apa? Ada kawan kita nak nak semak. Sebab tu penting. Betul tu kadang-kadang orang perempuan sendiri pun, ialah setengah-setengah dia, bila suami dia mati, dia buat keputusan tak mau kahwin. Dia pun tua dah tak apa, dia pun tak kahwin tak apa, anak-anak ada, dia buat ibadat dengan tenang. Ada. Setengah macam tu. Setengah orang, dia, dia bukan sama tau, dia susah lah tak kahwin. Nak pi masjid takut. Tak ada kawan. Nak pergi. Ha nah, itu. Lepas pada duduk rumah rasa sunyi. Nak ada. Penuh duit banyak pula. Orang pula pi sana sini pula orang duk kata pi bersembang dengan laki orang sakdi si kawan tu cemburu tu janda tu duk mengorak laki aku tu nak mampu dia jadi susah dah itu dia pakai lawa-lawa sikit lah tu gatal dah lah tu ha, nah, jadi dia rasa susah lah ni tak apalah Nikahlah tua-tua pun. Apa. Nah, tak apa. Tak ada. Ha, bila menikah dia tenang. Tenang masuk macam mana. Dia pun hak takut tadi kurang dah. Dia takut sebab ada suami. Suami pun tak kuat tak mana juga. Cuma boleh buat kawan. Jadi hak nak kata fitnah. Kata dia gatai nak mengorak laki orang apa, apa semua. Tak ada. Dia pun kahwin dah. Sebab tu sengah-sengah tua-tua pun dia kahwin lagi. Mati laki tu. Kahwin lagi. Mati laki tu. Kahwin lagi. Ada orang perempuan tu kahwin sampai tujuh-lapan laki. Laki tu mati, dia tak mati, dia teguh. Dia dok, Dia teguh sikit, dia tak bergurau Ada ha. Lepas tu mati, kahwin, mati, kahwin, mati, kahwin Tu cerita dia Sengaja orang tu lelaki-lelaki mati, tak mahu kahwin dia Tapi kalau kita tak mahu kahwin tu, kita kena tanya Oh bukan orang tak minta, orang minta Elok, eh, lawa, gila apa semua, orang minta dia tak mahu Tak mahu tu pasal apa? Ha tu, kalau kita boleh jaga diri kita Tak ada masalah Aku pun dah tua dah tak kalut mana nak kata gatal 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 gata, apa tua dah. lama dah. Tak ada apa lah Panggil. Tentu kalau aku pergi masjid pun tak kalut apa lah panggil semua. Ha? Tak ada masalah apa. Jadi satgi kawin payah pula lagi nak kena jaga minum susu pun jadi kalut apa semua. Jadi dia buat keputusan tak mau kahwin. Tak apalah. Yang penting keputusan yang kita buat itu boleh membantu kita buat ibadat. Faham? Keputusan yang kita buat itu boleh membantu kita buat ibadat. Dengar tadi orang ni, jangan tembak. Kok kena pula tadi Nah, ha? ha. Keputusan kita buat itu boleh membantu kita buat ibadat. Keputusan tak kahwin ataupun keputusan kahwin. Tapi kalau sengat tak mau kahwin, dalam masa yang sama sengat-sengat dia buat maksiat, kita tu tu ada. Ha, tu tu orang mampu dah. Tapi sengat dia buat maksiat. Ada. Jadi bebek kahwin. Nada. Ha, bebek kahwin. Tu. Ha? Hai. Kita cerita dia macam ni lah. Pegang asas wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali buat ibadat. Tak? Ha? Datang ini untuk kita buat ibadat. Tapi macam hak kita mengaji lepas lah. Orang lelaki lagi-lagi lah. Kadang-kadang kita heran. Orang lelaki Bini mati lama dah. Eh dia tak kahwin tak mau kahwin. Mau tanya tak kamu pasal apa, Duk teringat kak. Ombu, oh macam aku buai. Hmm, nu no, teringat kak bini dia hak lama tu no. Dia kahwin macam mendua kan dia pula. Woi. Oh Padahal mendua waktu tak kau waktu dia hidup pun boleh. Ha nah, semua. Hak tu pun tak kena kita bagi jawapan tak kena. Nada. Kalau bini tak ada, dalam rumah tangga pun berserabut, berselerak, tarak habis. Kita sendiri pun nafsu bergelora gelora ada. Dan kadang-kadang kita pun semua kahwin lah. Ha? Sebab tu ayat lepas dah. Orang laki-laki ni tak baik mati dalam keadaan bujang. Nak ulang lagi. <laughs> Orang laki-laki ni tak baik mati dalam keadaan bujang. Biar mati ada bini. Ha, kosong balik cari lah Ha. Dia orang laki-laki ni mati ada bini. Ni ada. Jangan mati tak ada bini, mati bujang. Sebab tu kalau bini mati rehatlah sat, lepas tu cari pelan-pelan. Hmm, cari pelan-pelan. Sebab kalau kita tak kahwin, dia ada dua benda lah. Yang pertama, dia tak ada nafsu. Kau tanya pelan-pelan, sebab luar ada nafsu. Hoi, mana boleh. Betul. Semua. pasal siapa tak kahwin? Han boleh tahan ke nafsu Han sampai bertentu lagi? Ha? Tak boleh tahan. Kalau tak tahan, Han buat maksiat. Takkan tua-tua itu nak buat maksiat? Muda buat maksiat pun. Uh, tak boleh. Tambahlah tua nak buat maksiat, mati. Terus lagi tu pula. Ha? Mempanggil. Tak ada kerja apa dia pun mengendak janda ni. tengok orang ni duduk bergelora, tak tahu hala apa semua dah. Tua-tua pun jadi lagu tu. Kahwin la. Duit duk ada ada. Tok suruh kira anak-anak. Kadang anak-anak ni pun bukan cerdik, bodoh pun banyak. Tentu. Bapak nak kahwin tak bagi. Ada tuan-tuan, bapak nak kahwin tak bagi. No, cemburu. Sayang kat bapak, tambah anak perempuan tu sayang tak kena gaya. Ha, sengah tu tau bila mak dia mati, pak dia pi pasar malam ikut pegang tangan, Tekuk pak dia mengerak orang lain. Ada ni, Ikut pak kulu kilih. Ha tak apalah. Pak tu muda lagi boleh kahwin nak -ah, kahwin anak -ah, perempuan tak bagi. Kalau kahwin isah perang dengan bapak. Lama-lama pak jatuh sakit. Lumpuh. Kencing berak dan tu ha, tak apa pula. Ha ini dia ni pun semua. Dia pula pergi menikah lain tak apa semua. Ha, siapa semua. Siapa nak kisah? Banyak jadi lepas tu. Pak hasiat tak apa. Nah ni. bila sakit pula ani ha, tak mai tak dahlah por bergaduh gini dengan apa semua. Tanggung jawab anak tau. Bila bapak dia nak kahwin, dia kena cari calon bagi. Tu tanggung jawab anak. Dia kena cari calon bagi. Dia kahwin tak sesuai, bercerai pula, cari lagi. Bercerai pula, cari lagi sampai sesuai. Sampai mati. Bila pun kata, eh, pak aku ni buka kahwin je 3 bulan nak cerai, cerai pula dah apa semua. Tu tua nak sesuai macam mana? Lepas tu dia gaduh nak lagi. Cari. Bagi dia puas, puas hati dia. Hmm, tuan-tuan je dengar anak, tuan-tuan tak dengar. Nak buat apa, apa? Hmm, duduk lagu tu, tak bagi. Takut ni. Takut si isteri nanti ni bolak harta. Si isteri ni, kalau suami mati, dia nampak hampuan perayahan dia je lah. Dia bukan boleh ambil hawa ke? Dah ada dah bahagian dia. Ambil bahagian dia je lah. Kau boleh ambil hak anak dia. Kau boleh ambil hak anak tu, hak anak tu tak nak buat nikah apa kali pun. Nak kelak apa? Nak dah? Ini cerita. Kalau bahagian parah, eh, dia ambil anak dia. Nak kelak macam dah Ha? Nah, ha, bahagian anak tak ada situ. Dia kau boleh ambil tawar lah. Faham? Hmm. Jadi, kita patutnya kita tengok bapak kita beribadat senang, tenang, tenang. Dia tu Betul kalau kita tengok orang lelaki-lelaki ni blend dengan orang perempuan ya memang Kalau di pondok-pondok tu nada. Pondok-pondok bila orang perempuan duduk pondok orang tua-tua tak ada masalah, depa boleh duduk. Depa boleh duduk. Orang lelaki-lelaki ni pi pondok ha puja-puja ni, dia pun boleh duduk. Dia tua, dia puas, tua-tua pun dia puas tau. Cuba tengok, mana ada orang tu, tua puja-puja pi duk pondok. Sedah. Ha gitu. Lepas tu kalau dia pergi duduk pondok kan, jadi pergi duduk, adalah tok-tok pondok, ha, dia mula kalut dengan tok pondok tu, tok, tok pondok ni, bukan kalut nak mengaji tau. Betul saya apa kalau orang lelaki-lelaki nak duduk pondok ada bini tak? Ha, ada bini boleh, tak ada bini jangan. Masa kabut kepala otak aku, aku pun banyak hal, belah hang pulak nanti. Nikah dulu. Tu cerita dia. Aha. Orang perempuan dia lain, orang perempuan dia tak ada masalah dia duduk, ada masalah apa, boleh duduk. orang lelaki-lelaki ni kena duduk pondok dia kena ada bini. Nah, kalau lah tuan-tuan nak pergi carilah tuan Ustaz, saya ni rumah besar, Duk ni semua bini mati dah, nak pergi duk pondok, nak pergi duk pondok pun semua apa -apa, tu. Tu orang kata cari bini luar, tu, kata rumah tu. Kau tak cari bini dia melilau tau. Ha? Tak tahu macam mana, ha, itu cerita. Dia beribadat pun tak tenang, tambah pula tu tu pondok tu kosong-kosong banyak. Nah, tu cerita. Ha, jadi, itulah pentingnya kahwin, nak cerita kahwin tu. Ha? Baik. dan menjinakkan akan dia dengan menolongi berbuat ibadah akan Allah Ta'ala dan menguatkan bagi hati atau berbuat ibadah akan dia kerana tabiat ah manusia itu segan ia berbuat ibadah kerana ibadah menyalahi yang disuka oleh nafsu maka jika dia digagahi akan dia itu selama-lamanya dengan berbuat ibadat dengan tiada diberi kesukaan itu nescaya enggan berbuat ibadat dan segan daripada berbuat akan dia dan jikalau kita beri akan kesukaan itu dia dalam setengah waktu Nanti rajin ia setengah waktu Berbuat ibadat dan beristeri itu setengah daripada disukai oleh nafsu yang menolongi akan rajin pada berubah ibadat seperti memakan makanan yang disukai oleh nafsu menolong menguatkan akan berubah ibadat dia kata isteri ini sebahagian bukan semua sebahagian yang boleh membantu kita beribadat sebab apa? kalau kita derek terus je lama-lama kita segan kita panggil boring lah, panggil tension lah, apa dia, apa semua Ibadat pun, tuan-tuan sekalian Sebab tu kadang-kadang kita buat ibadat Kita pergi berjalan, makan ni, tengok tempat orang apa semua Balik kita rasa lega, kita sambung buat ibadat balik Tak ada? Ha nah, itu, tu cerita ha? Jadi kadang-kadang bila kita buat ibadat Letih, penat buat ibadat Kita sembang dengan kawan-kawan Tak ada? Sembang dengan kawan-kawan apa semua cari Ha kita lega balik apa semua, ha nah, itu sama antaranya isteri Bukanlah isteri 100%. Jadi <coughs> dia tak boleh buat strik Macam ya. Cinta tok guru tentu Dulu masa saya duduk pondok dulu saya tengok tok guru lah seronok lah jadi tok guru. Hmm. Seronok lah di tok guru. Duk tengok rumah tok guru, nak murid ramai, orang sayang kat tok guru apa semua. Bila duduklah tempat macam tok guru ni, baru tahu kata beratnya jadi seorang tok guru ni. Ah, ha? ha, berkat jadi sebagai seorang tok guru ni sebab tu saya teringat sangat kat tok saya tak pernah lupa dan mimpi ni Bila kata sebulan sekali mimpi walaupun tu, 20 tahun lebih dulu dah walaupun meninggal mati dah semua okay, sebab tu teringat tu lagi lama lagi teringat lagi lama lagi teringat sebab tahu betapa susahnya jadi seorang tok guru ni orang nak nak sangat di tok guru ni susah orang panggil susah ha itu payah tapi nak cerita pun tak tahu. Tercerita tak tahu. Ha, sebab apa? Banyak masalah lah cerita dia. Betul lah. Orang panggil kita beribadat dapat pahala, mengajak dapat pahala, ceramah dapat pahala, berkuliah dapat pahala, sembah jemaah dapat pahala, baca Quran dapat pahala. Semua orang tahu. Tapi kalau nak buat seteri, semua betul kita boleh buat. Tu dia kata, kita kena ada sedikit hiburan. Ada? Kita kena ada sedikit hiburan. Hiburan ni lah yang bagi kita semangat. Sebab tu dulu Syekh Yusuf Khadawiyin tulis dalam buku dia. Alim ulama, masalah alim ulama lah ni dia kurang senyum. Madah. Tentu, -tentu tengok, tu tengok hak tok lagi alim lagi payah senyum, lagi alim lagi payah senyum. Lepas tu saya pun payah, tak tahu pun tak berkata. Ya? Hmm, panggil. Ha? Payah senyum, mau panggil. Payah senyum. Hmm, panggil. Senyum-senyum ni tentuan sunnah. Nada. Nah, senyum-senyum ni sunnah. Nabi senyum, kenang apa semua. Itu Yusuf Qadawi kata, sebab alim ulama ni dia buat kerja. Buat kerja, buat kerja, buat kerja, buat kerja, macam kita berjalan tanpa henti. Tak berhenti di R&R. Jadi kita penat. Bila penat ni, muka penat sedia. Kalau kita berjalan, berjalan dan jauh kita berhenti saat R&R. Berhenti, semaya, ambil uduk, makan-makan, rehat, bunyuk. Jadi hak penat tu hilang. Sambung balik perjalanan. Bila penat berhenti pula, berhenti pula sebab tu lah ni ada segala-galanya. Tengah tu ada rusih urut di RNR tu. Ada dengan orang jual segala mak nenek, apa semua, dengan buah-buah, apa semua lagi. Bagi relax. Relax. Supaya perjalanan kita berjalan tu, kita segar. Sama juga orang buat kerja-kerja ugama di akhir zaman ni. Buat kerja ugama. Segala masalah, segala hal macam-macam hai. Macam -macam, macam-macam main. -macam, eh? Dan dia pun ada anak bini, ada rumah tangga, ada pun pun masalah. Semua macam masalah orang lain dah juga. Nak kena atur, nak kena susun, nak kena apa semua ni. Dia masalah dengan orang lagi. Ah, ha, masalah dengan orang lagi. Masalah dengan anak-anak murid lagi. Masalah gitu, gini apa semua segala masalah. Jadi, hak hiburan tu tak ada. Hak nak bagi tersenyum, nak bagi seronok. Ha, itu. Takkanlah tu guru nak seronok-seronok pergi karaoke. Tak kena gaya pula. Nadah. Ha. Pi ada orang buat danduk tak mana pi lah nak bagi seronok-seronok. Ha? ha tak kena gaya ke? Pergi cari menatang apa tak kena. Jadi ni, nak pergi kok pantai-pantai, nak pergi rilek rileks sikit Allah Taala buat untuk hamba. Allah pun buat tau. Tempat-tempat untuk hamba-hamba dia yang buat ibadat, penat buat ibadat kamu pergi rehat Allah buat pantai yang indah. Pi pantai. Bewak darat, duduk tidur terkedam, terkedam tu Kuala Kawi, Pantai Cenang semua. Ha. Gitu. Saya pergi Langkawi 20 tahun lebih dah duk pergi mengajar, tuan Cina tu boleh kira apa kali, nak jenguk pun tak boleh. Ha. Tu bewak darat kita. Ha, oh, terkedang, terkedang. Tak kala nak tengok menatang tu. Kau nak pergi pun kau nak pergi pagi-pagi. Tengok pergi tengah hari. Ha, gitu. Pagi-pagi betul tu ada lah. Tapi taklah banyak ekor sangat. Ini nah, ada semua. Ha, nak pergi berehat tak mana? Berehat tak mana? Air Allah Ta'ala buat ni tempat hamba-hamba dia yang penat-penat melakukan amal ibadat. Pergi tengok air terjun. Apa semua ni. Dia terjun sama. Tempat ni semua dikuasai oleh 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 orang-orang yang ahli-ahli maksiat. Jadi orang-orang ahli ibadat, wali-wali, ahli mulama, tok-tok guru dan sebagainya. Ha? Nabi duduk tak mana? Ha? Nabi duduk tak mana? Ha? Tu cerita. Hmm. So, biasa mesti Mesir dulu. Adalah tempat te, bila singgah dia punya R&R tu dia ada tempat macam zoo tu. Saya tak ingat tak mana. Zoo punya semua tu. Saya pun jalan kot tengok zoo tu semua tu. Bila sampai sekarang dapat tarik tangan. Saya ingat pergi. Sekat ni sudah. Sekat ni sudah. Dengan pergi depan. Awak tak payah pergi lah. Aku tak tahu pasal apa. Erek tangan. Hampa boleh pergi. Aku tak boleh. <laughs> ha, ha, gitu. Ha, jadi sebab itulah orang panggil kerajaan pun kena fikir sama tempat-tempat tu tu gua alim ulama nak berehat ni. Ya tak? Ha? Apa tu bila dia bercakap lebih kurang, hampa marah. Ha tak? Ha? Kalau dia kata barwa sekali, ha, oh, apa apa tahu. Oh, duk wera, bera, hak tu pula sama lah ni, bera semua kata jadah kepala bapak kan sekali-sekala. Dia kadang-kadang bila -kadang tok teruk ni, tentu dia keluarlah kalimah-kalimah yang lah tok guru pun ada nafsu macam tu juga. Rasa penat letih gitu juga. Sebab dia hak nak relax tu tak ada. Hmm? Nah, ha. nak nak relax-relax tu tak ada. Bukan dia relax semua. Anak murid jumpa tok dia belah. Nampak tok guru pi kono dia pi ni. nak pi kono ni, dia tok guru tu belah plastik tu, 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 tu. Ha? Ha, dia belah. Dia kono apa semua. Ah ha, nak dia ni budak. Dia nampak jauh gitu talabi kau muda. Nampak kau tu talabi kau muda semua. Ah, ha? ha dia panggil. Tu so, cerita. Ah jadi tak ada lah hak benda-benda gitu. Tak ada benda-benda hak hak rileks, hak tenteram, hak apa semua tu. Cuma daripada sebut ustaz lagu ni cengeng. Cengeng, cengeng, cengeng. Hak tu je ada apa semua. Mau tak cengeng. tentuan sekalian Semua hak masalah semua. Mai, dia Bukanlah kata benda tu tak bagus. Kita nak buat ibadat tentu sekalian macam ada sebut sinilah. Salah satunya isteri memberi ketenangan kepada kita. Apa yang lain-lain lah. Ha, yang lain-lain. Masuklah kadang-kadang depo buat nasyik-nasyik pun -nasyik, tuan-tuan. Eh? Buat nasyik-nasyik hiburan pun. Depo sebenarnya bukan nak hibur ahli ibadat tak. Hak lagu tentulah hak lagu-lagu tu. Ada. Sepatutnya kita kena tanya. Rentak lagu ni, muzik macam ni. Disukai ahli ibadat ke tidak? Ada. Ahli ibadat tak suka. Bila tak suka, sepatutnya kita adakan lagu-lagu nasyid lagu-lagu hiburan ni yang boleh ahli ibadat ni dengar yang dia rasa rasa tenang, rasa seronok, rasa tersenyum, rasa happy orang ni panggil. Ha? Lepas tu, semangat lagi buat ibadat. Itu itu sepatutnya. Kalau kita, apa yang lagu-lagu yang ada adalah ni menghiburkan orang biasa, mungkin ahli maksiat. Tapi Tok Guru siapa yang nak hibur mereka? Tok-tok lebay siapa nak hibur mereka? Wali-wali siapa nak hibur mereka? Tok-tok imam siapa nak hibur mereka? Tak ada orang tak fikir golongan ni. Orang tak fikir. Jadi golongan ni buat ibadat. So buat ibadat. Cuma kalau golongan tersilap sikit, dia pekenyik mata kat janda mana, ah oh, dia maki berjabu. Nada. Ah ha. Kalau golongan ni tersilap sikit, dia keluar berkata-kata mengajak macam ni ni, keluar berkata harap jadah ke, keluar berkata barwa ke, Haa itulah apalah tak tunjuk contoh pada masyarakat. Guna bahas, bahas semua ni. Ulama dal ulak dalam semua segala mak nenek. Tapi apa? hampa tahu tuan-tuan? Apa yang dia buk ni? Sebab tu tuan-tuan. Dua tiga hari ni saya perlu sebut. Orang duduk pihentang untuk guru jihadi. Tuan-tuan sekalian. Kita tahulah betapa penatnya buat kerja. Tuan-tuan sekalian. Ha? dakwah ni daripada kecil. Tentu ingat saya daripada saya kecil-kecil. Ngajak ceramah, kuliah, apa semua. Tambah melibat diri dalam politik pula. Mari pula politik-politik ni -politik sangat mencabar. Apa semua sekali. Timbul resah gelisah dengan keadaan umat Islam di dunia ni. Nak ambil tahu. Bimbang dengan keadaan Islam di dalam negara ni. Apa semua ni. Ah ha, gitu. Macam-macam tekanan gini apa semua. Betul lah kadang-kadang terkeluar perkataan-perkataan gini, gini apa semua. Itu yang kadang-kadang orang caci, orang kata, orang apa. Sampai melarak panggil, hey Hadi. Ni apa? Tuan-tuan sekalian. Ha? Nak? Mempanggil. Tu timbul. Macam isu tuan-tuan sama menyaman lah tuan-tuan. Ni sama hakis okay, rawak repot lah. Dia caci, dia mati. Orang ni tuan-tuan bukan sama. Ada sejenis orang dia tak suka mahkamah-mahkamah ni. Lemah perut. Dia bukan kira dia betul dia salah. Dia tak suka. Sengah orang tu dia suka dengan mahkamah ni. Bila pergi mahkamah dengan wartawan banyak dengan gitu gini dengan apa semua lagi. Jadi karier politik dia tu lagi. Tengah orang lagu tu. Kena pula sama pula dapat duit gitu gitu gini apa semua. Sebab so, Lebih betul guru oh, dia tak suka. Bukan kisah menang. Soal. Dia jadi serabut. Oh. Mungkin tuan-tuan pun macam tu. Saya sendiri pun tuan-tuan sekalian. Allah. Bila dengar kata benda bukan soal kita betul, kita salah, kita apa semua. Terlemah perut sebab banyak benda lagi kita nak buat. Banyak benda lagi kita nak fikir. Banyak benda lagi kita nak atur. Entah apalah, tarik-tarik pergi lah. Haida. Ah, hak tu pula je hentam ni. Kita simpatilah tuan-tuan saya bila fikir tu. Kita tahu kita duduk susah lah. Dia caci, dia apa semua. itu Saya bagi dua tiga contoh. Saya sendiri pun dulu ingat ada dua ada dua benda. Satu orang tiru sains saya. Nah ada. Dia tiru sains. Tiru betul-betul. Yang tiru tu syarikat besar, so, syarikat. Syarikat besar. Dia tiru sains dia hantar ke bank. Jadi saya tengok sains saya orang tiru. Jadi tentu orang tiru sains ni memang salah. Eh betul ustaz kalau ustaz saman ni tahu tak saman ni ustaz menang. Oi dia teruk nak bayar ni. Ini satu penyelewengan besar dia usah ni, Betul saya pun tahu. Ada. Saya pun tahu. ini. Dia pun main jumpa lah minta maaf lah ustaz gitu gini. apa kalau nak saman juga boleh pun lantak pilah. Ha kalau ikut sengah orang gitu. Tak. Tapi saya so dia fikir betul kita betul. Kita betul. Tapi duk fikir nak ulang lain naik mahkamah gitu gini apa semua ni. Hmm, tak payah lah biar pi lah. Tak ada tak apa lah. jadi lain kali jangan buat ada apa semua. Ke orang, dia orang macam tu. sengaja orang dia dapat sikit peluang nak saman dia suka sangat ke mahkamah. Naik turun naik turun apa semua. Sebab tu kita jangan baca orang tu macam kita. Tak ada. Bagi pergi tok tok guru. Sebab tuan-tuan nak fikir sehari esok nak pergi naik mahkamah pula. Pak lo semua dengan nak bangun tahajud lagi. Dengan nak baca kitab lagi. Dengan nak semua apa semua ni tak apalah Semua. Saya ingat ke saya pun macam tu. Tuan-tuan Ada dulu satu. Ni kalau kalau jenis saman ni saya rasa memang menang lah. Orang guna nama saya juga. Syarikat saya. Pergi tender projek-projek. Dia buat projek, dia dapat, dia buat main. Dia kata ini LO yang dikeluarkan oleh yang ini sepinci. Jadi kita dapat projek ni. Kita buat itu banyak ni banyak ni. Banyaklah. Saya tak semua saya ada jabatan menteri kerajaan. Saya ni percaya dia hidup. Saya bagilah 20 ribu, tapi buat. Lepas tu dia main pula LO. LO orang panggilkan hak kerajaan bagi bagi projek ni orang main. Bagi, buat. Bila banyak sangat main, saya tengok. Saya tengok dia punya sign, dia punya logo sepijik original. Rupanya tentuan LO tu dia balik buat di rumah dia. <guluh> dia balik buat di rumah dia. Nah, tak ada. Ha, dia sepijik tak ada apa salinan apa semua saya kenal tengok benda tu. Jadi dapat 20000 bagi kat dia 20000 sengat. Nah, tak ada. Bagi 20000. Pastu dia buatlah apa semua. Pastu bila dia dia mari dia mai ilmu ni untung hak-hak kemarin. Hak-hak bulan lepas untung. Bulan lepas untung. Lepas tu main pula lagi satu hak dapat pula projek lagi. Yang ni RM30,000. Ha? RM30,000. Amok. Dia, dia pusing-pusing-pusing. Tak tahulah banyak puluh ribu. Lama-lama saya sedar. Kata memang Saya pergi ke pejabat ni ada tak keluar. Keluar apa dia ni. Surat sebut harga. Apa dia tender LO yang ni ada tak kata jabatan kami tak tahu apa. Sampai tiga empat jabatan di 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 seberang perai. Memang tipu hidup-hidup. Ada tipu hidup-hidup. Mak kenal. Nah, itu. Saya pun buat report polis. Buat report polis. Polis pun pi rumah dia lah. Bila polis pergi rumah ni apa semua bini mari dia berguling lah rumah ni macam orang gila, pujuk suruh tarik balik. Anak-anak pun pakat mai Pembantu saya tu kata, Ustaz, apa hal Ustaz ingin tarik balik Ustaz? Oi, saya geram betul-betul ni. Dia buat kerja ni. Nipu betul-betul. Ah, tak apa-apa. Itu terus. terus. Apa semua. Bila saya duduk rumah satu orang, eh, aku ni serabut perut kan? Ya. Kawan ni gini, tak mungkin gini ni. Saya nak fikir apa pula. Saya pergi polis panggil pula. Nak pergi buat, bagi keterangan. Saya pergi pula ni bila nak hantar pergi mahkamah gitu gini apa semua. Sebablah kat pembantu saya. Nah, ni kita tarik balik aku. Ustaz serabut sangat. Tak payah Ustaz. Terus kan? Sebab ni melampau sangat dia ni apa semua. Ah, tak apa, tak apa. Terus, terus, terus. Bila sampai tiga, 4 kali dok jadi kelang kabut semua tu. Lama saya sendiri pun Saya tarik balik. Tak ada. Tarik balik. Sebab apa? Bukan soal itu. Soal kita banyak kerja nak buat. Banyak kerja nak buat. Mereka pula tak sak-sak main. Tolonglah ustaz, tolonglah tarik balik kami ni gini gini. Apa semua? Satgi duk fikir polis pula panggil satgi nak pi ke mahkamah gini apa semua. Serabut. Serabut letak tepi ban tak kita betul kita salah lah apa semua. Jangan ingat kata bila kita sama nanti kita dapat apa juta apa nama kita ni membersihkan. Bukan semua orang macam tu. Tak Bukan semua. Oh, ni. Orang jadi bila saya fikir tok guru apa tarik balik kes ni apa semua ni tuan-tuan sekalian. Kalau saya pun gitu. Sebab serabut. Kita banyak benda kita nak buat, nak fikir, nak susun, nak apa semua. Tak apalah satu bab. Ya orang pula maki hamu caci, tak kira-kira hentam, tak kira-kira tuan-tuan sekalian. Ha? Ha gitu. Ha? Ada orang sayang kat Tok Guru. Tak ada. Tak ada. Kasih pada Tok Guru apa semua tak apalah. Bila Tok Guru tak tenang ke. Buatlah ikut Tok Guru lah. Apa kami boleh tolong-tolong. Apa tolong. kami boleh bantu-bantu. Duit boleh cari Tok Guru ni. Ha? nak cari di mana macam mak bapak kita dan sebagainya semua. Ha, tapi orang lain ni orang tak fikir tentulah. Nah, tak fikir dah. Fikir kerjaya politik. Boleh kita menang, boleh kita sudah kita nak buat apa pun tak apa. Nah, apa pun Sebab apa? Sebab kita orang politik satu patut. Bukan fikir nak semak kita. Bukan mungkin nak semak hadis, bukan fikir nak semak uh, apa dia ni, Quran. Nah, ha? Bukan fikir nak belah mulut orang. Kan anak-anak duk mari. Bukan fikir nak bagi tazkirah, ceramah, kuliah sana sini. Tak. Kita fikir satu benda aja. Nak Bila Tok Guru duduk dalam, dalam bahagian politik ni, kita nak suruh Tok Guru tu macam kita. Ligat, dekah, apa macam kita. Ha, kita tak apalah satu bahagian empat saja. Orang fikir sama saja jadi bodoh orang nah, Ni cerita. Ha, nah, ni kita duduk belajar ke sahur Jangan fikir nak suruh semua orang jadi macam kita. Kita satu bahagian. Alim ulama tok duk guru ni macam-macam. Pada macam-macam ada. Tu hati pula macam-macam tuan-tuan. Fikir pomo kita nak hidup apa hari, kita nak balik pada Allah dosa apa semua. Orang-orang sekular orang-orang ni dia bukan fikir benda tu, tak fikir dah. Tak fikir lah orang hmm, panggil. Fikir kalau nak jawatan, bagi dapat. Apa cerita pun, mesti dapat. Boleh kais siapa, boleh terajang siapa, boleh sepak siapa, boleh maki siapa, boleh pijak atas belakang siapa. Kita nak naik, kita pijak. Yang penting kita naik sudah. Ah ha, gitu. Saya tak sebut nama, tak bahagian. Hmm. Haa, ini tentuan sekalian. Boleh naik sudah. Ha, itu buat fikir lebih panjang sikit. Jangan letak alim ulama' tu sama. Tentuan sekalian sama dengan kita. Bila ulam alim ulama duduk dalam politik, ulam alim ulama tu berpolitik macam kita. Tu saya kata kita politik satu bab je. Ha ni. Jadi bila sampai satu keadaan tuan-tuan, ia menyebabkan serabu. Nah, ha? jadi kelak kabuk, jadi apa semua tak payah dah. Ha? Tak ada. Nah, tak payah. Sebab tu macam kahwin tadi lah tuan-tuan. Kahwin ni kan baik bagus. Tapi sepanjang perkahwinan kita kita sentiasa serabut. Tak pun kena bini pun tak boleh fahami kita. Dan dia pun nak hidup cara dia, nak bebas cara dia apa semua. Kita pujuk, kita pujuk, pas kita pujuk, kita pujuk. Atau macam-macam dah, tak boleh dah. Makan masa sepas tahun, setahun, sepas lima, enam tahun. Sampai bila? Sampai bila? Loh tak apalah. Han bawa cara aku bawa cara aku. Han cari jodoh han yang sesuai dengan han. Aku cari jodoh yang sesuai dengan aku. Sama-sama kita buat ibadah. Semua ni kita, inna dilahu inna ilahi raja'am. Kita daripada Allah dan kepada Allah kita kena balik. Ni kita kena faham. Ni bahasa nak kata, Ya Allah, orang buat. Tengok katun-katun untuk lukis, mereka lukis tu pula lah ni. Tuan-tuan oh, uh, -tuan sekalian. Hmm? Bagi. Ha. tak, mereka tak kenal. Tak kenal ulama' ni payah. Tak biasa duduk buah ulama' tu orang sebut Allahumma'ahina bilhayati ulama' Ya Allah hidup kalamin dengan hidup ulama' dia bangun pukul berapa mayan tahajud nak mempanggil kita bukan ambil tahu. kita suruh macam kita hmm kata Sidna Ali radhiyallahu anhu sukakan olehmu akan hati dengan mengejarkan yang sederah yang diharuskan baginya Sidna Ali kata sukakan hati kamu buat benda diharuskan kalau benda tu harus yang boleh sukakan kita, pergi tak ada masalah buatlah. Hang ustaz kan untuk lebay kan, hang untuk imam kan, benda tu harus. Orang nak dengar lagu-lagu hiburan yang diharuskan, silakan kata Jangan yang haram sudah. Kalau benda tu sangat harus, harus pula bila kita buat boleh timbul tenang kita dan kita bersemangat buat ibadat, sukakan benda tu. Tak apa. Macam dia ada hobi-hobi yang yang bukanlah teruk sangat kan benda tu harus. Nah harus. Ah, ha? Suka kan tak apa. Kadang dia nak keluar makan-makan je. Harus lah. Ada makan-makan, kita nak keluar makan suka-suka. Lalu ni dia pun kata shell out sedap kan. Ha? Apilah ha, makan. Nah, ha? oh, Orang panggil. Ha, bagi suka-suka, seronok -suka, suka -suka, suka -suka, apa semua. Okey lah tak apa. Tapi kita buat jamu-jamu makan, panggil orang-orang makan-makan apa semua, seronok sikit-sikit apa semua. Ha, bukan kata tu lebih ni sampai tak boleh seronok langsung. Hampa je seronok. Tok guru ni tak seronok langsung. Hampa boleh seronok. Nari pun boleh. Nyanyi pun boleh. Ha, lagu Hindu pun boleh menari dah lah ni. Ha, ni faham lah ni. Hampa boleh lah seronok. Hmm, okay. ha, tok, tok guru ni jangan. Silat sikit pun jangan. Oh mampu eh lagu tu. Nah gitu. Senali si pun sebut. Ha? Gembira akan hati kamu. Suka akan hati kamu. Dengan benda yang diharuskan oleh Allah SWT. Sebab tu bila kita tengok orang buat benda tu, kita kena tanya, benda ni haram ke kan tak haram? Kalau tak haram, dia pilih kat dia. Oh, ahli ibadat buat untuk tambah semangat lagi untuk buat ibadat. Ambil masa berehat sekejap. Jangan kita main kutuk hentam caci je. Ha, gitu. baik. Makan, minum, jimak. Maka bahawasanya apa boleh digagakkan dia berbuat ibadat, yang tiada disukainya itu selama-lamanya, nisai buta iya. Ia ni nisai enggan ia daripada berubah ibadat. Dan segan ia daripada berbuat dia. Ha? Bila kita gagah-gagah sangat, nanti satu hari kita malas. Pandai-pandailah kita susun. Ha? Yang mana menghiburkan kita. Yang mana menenangkan kita. Yang penting, semua kita buat itu untuk membantu ke arah mempertingkatkan ibadah kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tentu dulu. وفي خبري على العاقل والله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة الله على محمد رسول اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا واعمالا صالحا شعرة دار حسن قاتل رزق ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله